Dalam gelap, Weiss bawa pelukis Inai ke jalan kebun kelapa sawit. Tindakan berpatah balik bawa pada. Banyak mata perhati dari celah pokok. Kebiasaannya setiap kali mendapat tempahan untuk melukis Inai pengantin, Nazira Afandi pasti akan meminta suami menemaninya terutama jika temu janji pada sebelah malam. Bukan apa, selain faktor keselamatan, Nazira lebih selesa ditemani suaminya apatah lagi sekiranya lokasi rumah pengantin jauh dari kediamannya. Hari itu, Nazira mendapat tempahan melukis Inai untuk majelis berinai di sebuah kampung di Perak. Sesudah sholat maghrib, Nazira dan suami berangkat ke rumah pengantin berpandukan lokasi yang diberikan tanpa mengetahui ia bakal menjadi perjalanan menakutkan. Pada awalnya, oke saja sampailah kami masuk ke sebuah simpang di ujung jalan. Simpang tersebut terletak betul-betul di dalam sebuah kebun kelapa sawit. Fikir saya, Weiss bawa ikut jalan pintas. Apatah lagi jalan masuk ke kebun kelapa sawit itu jalan tar, jadi suami pun ikut sahaja laluan itu. Tapi jalan memang sunyi dan langsung tiada sebuah kendaraan pun yang lalu, hanya kami sahaja. Kiri dan kanan jalan pun gelap sebab tiada lampu, katanya. Jalan tar dan berpasir dalam kebun kelapa sawit. Nazira berkata, selepas 10 menit meredah jalan tersebut, mereka mula berasa tidak sedap hati dan memandang sesama sendiri. Tetapi suaminya tetap meneruskan pemanduan memandangkan ikut pengiraan Weiss. Rumah pengantin sudah tidak jauh dari situ. Pasangan suami istri itu bertambah cemas apabila mereka tiba di penghujung jalan yang mana jalan tar sudah menjadi jalan berpasir. Dalam keadaan gelap itu, kami hanya nampak jalan pasir dan pokok kelapa sawit. Lampu kereta saja yang menyuluh samar-samar. Saya minta suami berpatah balik dan dia minta saya telepon pengantin untuk memaklumkan kami akan terlewat dan minta wakil mengambil kami di simpang jalan rumahnya. Ketika suami hendak berpatah balik, Weiss tiba-tiba berbunyi dan meminta kami jalan terus dan memaklumkan dalam 200 meter kami akan sampai ke destinasi, imbaunya. Memandangkan berasa tidak sedap hati, suami Nazira mengambil keputusan berpatah balik karena tidak yakin dengan jalan berpasir itu apatah lagi keadaan sangat gelap. Bagai diperhatikan, ramai orang dalam kebun. Ketika berpatah balik, Nazira memberitahu mata mereka tiba-tiba terpandang seperti ada sekumpulan orang yang sedang mengintai mereka dari sisi kendaraan. Bukan seorang dua, tapi ramai. Memang tak nampak jelas, tapi saya boleh nampak mata mereka di sebalik celah-celah pokok. Suami saya pun terkejut dan menjerit. Apabila lampu kereta disuluh, tiba-tiba makhluk itu hilang begitu sahaja. Tetapi dalam kesamaran, memang jelas benda itu berdiri di tepi semak sambil memandang kami. Takutnya hanya Allah yang maha mengetahui, ceritanya. Selepas berpatah balik, suaminya memecut kendaraan sebelum ada sebuah motosikal tiba-tiba menghampiri mereka dan memotong kendaraan mereka. Nazira berkata, dia berasa pelik dengan kehadiran lelaki tua yang menunggang motosikal itu sedangkan tiada rumah atau simpang kecil di sepanjang laluan itu. Kami tidak peduli dengan pacik itu, terus pecut sehingga berjumpa kembali jalan besar dan menuju ke arah simpang rumah pengantin. Alhamdulillah, kami sampai juga ke rumah pengantin pada jam 9.30 malam. Kami cerita dekat keluarga pengantin dan tunjuk lokasi Weiss. Rupa-rupanya, jalan itu memang betul boleh sampai ke rumah pengantin tetapi perlu melalui sebuah jambatan menyeberangi sungai di dalam kebun kelapa sawit itu, jelasnya. Bagaimanapun cerita keluarga pengantin, jambatan itu roboh akibat banjir baru-baru ini dan jalan itu tidak lagi digunakan orang ramai. Nazira terkedu mendengarkan penjelasan itu dan terfikir sekiranya mereka tetap melalui jalan dalam kebun kelapa sawit itu, mungkin kendaraan mereka sudah terjatuh di dalam sungai. Saya peluk lengan suami dan rasa hendak menangis mengenangkan kejadian itu, dan alhamdulillah Allah masih panjangkan umur kami berdua, ujarnya. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.